Nice lah. Depan. Oh, boleh. Wait, ya Allah. Deep. Nice, nice. Deep. Nice recover tu. Fine. Apa ni? Dengan sikal yang terus. Aduh lah, ketengok. Kau tarik ni kan? Sakit tekak. Belah apa? Let's go. Kau dah cakap dah. Ah, macam. Tak tahan lah. Buat tau eh, demi kaki aku, sial. Mana bola? Subhanallah. Mana bodoh bulan? Take over. What? Free ball. Oh my god. Okay, stop him. Oh, Allah, dia langgar aku. Adib! Masa tak kena. Susah bodoh nak timing. Ikut Ella. Takut pegang tu. Alam, boleh kena tu. Dia bounce ke dinding. Ya, yeah, adik. Bye. Rizal nak menang. Eh, babi. Babi jadi ni. Baik, adik. Mantap. Oi. Aduh. Boleh pas. Boleh, go. Okay, boleh. Belakang ada orang. Belakang ada orang, depan ada orang. Depan. What? Wait, what? Oh, wait. Kau serang. Ni. Aku. Okey, dah tunggu, Pan. Kau score, Pan. Score, Pan. Tak. Babi, sorry. Baik, adik. Let's go. Pass ball. Aku dah ada block. Adik belajar. Boleh. Abi ya. Wei, baik, tengok. Alah, ada skor 2 kali. Oh, Abi dapat. Oh, dia dapat. Eh, mamak tu sumpah pandai bro, lompat. Dia lompat 1 point sel. Oh my god, timing ah. Dale. 2 lap bah. Tapi kan tak boleh. Apa satu pun jadi ya. Let's go. Bro. Aku attack diorang ni. Let's go. Sorang tengah ligian apa? Diorang depan. Sorry. Adik. Ish. Adik boleh. Aku boleh. Oh, okay. Boleh. Cepat. Okay. Ambil. Belum adik. Pan. Beri. Ruang tengah liang adik.
Oh, clear. Okay, swim. Stop. On target bro, let's go. Tak ada cari. Ada berapa minit ni? Tolonglah lebih sikit. 5 minit, let's go. Dengar lagu Aisyah lepas ni. Aisyah. Yeah, man. Blok kita. Okay. Tak, long ball bar. Bisa. Stop. Long ball. Jumpan. Dia sorang. Allah. Ready? Aku jatuh. Sepak. Baik, Aban. Tunggu kat depan, Aban. Let's go. Kelmok. Let's go, Aban. Dah. Babi dah, apa dah? Oh, shoot. Oh shit, tak lepas lah sial. Sam. Itu. Ready, let's go, Rip. Dinai kan? Dinai. Nice. Oh benda. Dah long ball sial. Oh, lobby. Aku penat tu. Baik lah. Pan. Jatuh. Baik. Ambil kau. Baik, Pan. Hai. Aku jatuh. Hai. Aku jatuh juga. Go. Baiklah, Pan. Okay, deep. Bawa jauh lah. Okay, bawa jauh. Go. Apa tu? Baik, deep. Pahal, deep. Sekejap, aku patah balik. Okay. Eh, aku set lah. Okay, mantap. Izzah. Alamak, Izzah. Oh, Allah. Aku macam tak dapat lah. Macam mana tadi dapat? Range kot. Range dia kot. Mungkin selekor dia suka nak ambil susah nak magnet tu. Bahar. Allah. Tadi defend. Allah. Macam mana bola tu tak menek main kat aku lah. Sialah. Aduh. Tak apa ni. Ada semenek ni. Boleh ada miracle lah. Don't let boh. Baik, Aban. Go. Depan. Aku jatuh. Go. Sakit lah. Sakit lah. Go. Teman aku. Oh, no.
Aku depan. Belakang seorang. Riza. Eh. Tak depan. Ambil. Ruben. Ini sini Ruben. Kau champion, empat kaya sumpah Reza, korang dua champion. Korang dua champion. Aku susah bodoh, aku langgar-langgar diorang. Aku tak nak ni score ni. Oh my god. Sumpah korang bawa. Aku ikut play kita weh, dua lap apa? Tu kena cakap, tak apa. Kita dua lap. Aku tak jaga plan dua lap, aku fashion bodoh. Ini game paling fun. Aku rekod game ni, lap. Weh, kita kalah kot. Weh, kita comeback, sial. The first comeback. Begitu. Tiga bab. Weh, duduk. Aku suka adrenaline. Sial lah. Aku macam dua kali. Aku bagi skor, aku balik tak kena. Pertama-tama tak kena. Tek-tek tu aku macam, aku berdoa kena ni. Kita kena ni. Aku berdoa tadi. Gila babi. Oh, terlalu. Aku tengok momentum ni macam nice ni. Pak Elf pun tak ada lama kaca ni. Aku rasa skor ni. Kali tu tek. Yo. Alcapulco 20. Tadi map tu best sebab dia punya lantai dia cerah. Oh, makanan aku bad noh. Kanan ni. Aku belanja on the house eh. The house. Di belakang ni sen. Si mega pan. Mega itu ada pan. Sebab sap silap tadi. Kadi sebab apa? Adik blender aku nak cakap apa? Baik nampak ni. Baik Adik, padi. Malaka ni pedih wah, tambah. Bali, long ball. Oh, long win gila. Ni, jom. Let's go. Ni, bigat pai balik. Eh, aku pass. Ah, okey. Mantap. Let's go, Dik. Pasalah. Okey. Pak eh, so tak ambil. Eh, wei, jangan dia. Ah, kena sen. Oh. Depa main head, guys. Depa aimbot. Dia orang rotate dulu, dia orang pusing. Oh, dah ada pusing lain sahaja. Nice lah. Wait, ya Allah. Nice recover tu. Nice. Let's go, Pan. Aku tunggu kat sana, kat hujung. Okay, di clear. Ah, mati. Sorry, tu. Oh, tak. Tak puas tu. Ball, free ball. Mantap. Oi, oh, Adik. Tak. Eh, aku boost. Okay, Fereza. Belakang. Ya Allah. Baik lah, Pan. Alah, tak ada siapa ni. Weh, aku hampir tu nak sepak. Ah, sial lah. Respect. Pak, aku dah pecah apa? Okay, korang jatuh tu. Okay, nice. Basic. Mereka bagi jatuh lah, kita bagi 2 lap lah. Guys, 3-1 bah. Dah. Eh! Tak kena. Baik. Bola kita. Pan, let's go! Dah. Let's go. Patah balik. Ambil su. Okay, ambil checkpoint. Baling jauh sikit. Mantap. Relax lah. Empat relax. Kita tolong Pan. Allah. Dah. Mantap. Let's go. Takkan kau seorang. Oi, Adib. Adib jatuh. Aku punya tu. Oh, si Adik jadu pula. Alamak. Sorry, dia tak pasal. Suka. Kita punya ball kah? Mantap. Dah. Oh, Adik. Aku boost di belakang. Oh, tak dapat. Pan! Pas. Baik. Let's see.
Nice. Oh, let's go, Mat. Siapa ni, Sob? Oi, adik. Bukan dia. Ambil tu. Aku ambil tackle tu untuk kau tau. Baik. Kau aku lepas kau. Oi, tak. Oi, baik, jadi ambil. Aku hamba bang jatuh. Aku macam, oi. Bodoh, eh. Fine. Saya ingat tak lupa. Rip dah. Score, Rip. Stop. Sampai. Ambil. Allah, sorry tu. Nice. Sekali, one more. Ada masa mana. Pop. Tak kena sell. Bangan dia lompat. Dia batik lompat. Keeper pun. Alah, si sikit gear body ni. Baiklah. Apa? Fine. Tu boleh okey dah. Tadi. Stop. Baik, aduh. Selma, babi. Tu balik eh. Asyik. Sini. Go. Ui, test ya. Ini. Allah. Ha. Kenalah. Oi. Oi, Pan. Pan, kena bodoh. Kena bodoh. Kalau boleh kiri tu lah. Masuk. Baik, Pan. Dia spas dulu. Belakang. Pan, on ball. Tadahal. Adib. Woi, dia nak attack aku, Sel. Hai hey, Rizal, long ball. Long ball pada otak. Score ban. Tak apa, balik. Aku depan kau. Belakang. Aku lompat. Rizal. Alamak. Adik. Mana saya bola ni? Go, score. Masuk. Position. Okay. Aku dapat. Okay. Wow. Boleh. Kosong. Clear. Mana? Rizal. Tak boleh lagi. Oh my god. Macam mana boleh CP ni? Diorang ni try hard. Macam mana boleh CP ni? Ya Allah, buat gua. Sorry tu guys. Let's go. Tak, sikit. Babi lah diorang ni. Dapat. Baik. Aku clear. Okay, go. Aku pusing. Long ball. Aku bila tu? Long ball. Aku terpat. Baik. Dah ini. Belum lagi. Busuk aku. Dapat. Ambil. Pan. Jom. Adik. Go. Pas. Apa tak pas? Rizal. Allah. Baik. Itu. Aku lag. Dah DC. Macam biasa. Weh. Tu kita menang.